A bomb has been planted. Mission accomplished. A bomb has been planted. Mission accomplished. La mano. Mission accomplished. Oh. Kit pakai sniper hitam. Take no prisoners. Mission accomplished. A bomb has been planted. Mission accomplished. Bangang tu. Laju lah diorang layak.
KY, siapa ni? Tak tahu siapa ni. Ha? Ada. Boleh kan? Ha? Aku baru main ni. Ha? Mission failed. Alah, wah. Oh, kena black eh. Awesome. Huh? A bomb has been planted. Oh, wait, dude. Mission accomplished. Abi, apa sniper yang bila orang tembak kita, kita melayang. Mission failed. Mission accomplished. Apa? Apa? Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Hai, dah dah. Beritah. Okay, okay, okay. Okay, tegak. Belok. Tembak. Enak bodoh aku. Wah, dia turun lompat. Turun tembak lah. A bomb has been planted. Mission accomplished. Fire in the hole!
ni wala ya. Mission failed. Dia kata tulis O je. Mission accomplished. Take no prisoners. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Grenade! Fire in the hole! Mission. Okay, tak dengar dapat. Okay. Mission failed. Lah. Oh, lansi. Lansi.
planted. Mission failed. Ya Allah, tak kena. Ya Allah. Dia aku top. Tembak. Abi ya. Mission accomplished. Mission accomplished.